Banyak lah skor bang. Kata yang terhadis ya gitu lah bang. Ada yang perlu dek senjata saya tak ketik nanti yo. Tak kata dia ni. Skor bang. Susu anda kaya ya. Lawan duit. Tak mati. Lawan pistol ya tu. Wang je bunuh leh. Ah, ya lah bagus. Kawan. Halo, Wanwi. Eh, Badir. Kenapa di sini ya? Iko dah step dia. Cacang ni kau.
Perhatiin dia lebih mengaja jauh enam gua. Kelihatan lengkap lah. Masuk ya. Wait, the steps go away. Pena vale, ve. Vamos.
那你这样子弄不弄了给？好的。关了。俺节目跟大雁在不熟，带俩雁哥哥。你这个垃圾是弄，我走嘞。10 km kata-katanya, Wei. Mungkin saya tak baru, Wei. Wei, zona ni, wei.
Di mukilnya. Sama ya. Terus itu lihat bukit tu lawan ni. Banyak punya lawan ni. Wei, tersiru dah dia nak. Badan nak tu dah. Jago dan wei. Wei minta ye, wei. Ubi. Darah dah banyak, Den. Lala, musuh tu nak jangan dia rakuit ini tu. Dah yang tu angin kat sini.
Kuku kalah yo oleh tua. Sedap nak. Dia tak gampang, Ben.